sudah bawa pokok ini kejap. Tunggu hujan reda sikit. Kat sini. Tadi kita orang main kat taman. Masa nak balik, hujan pula. Ish, bahaya bertuduh bawah pokok waktu hujan macam ni. Takut disambar peti. Mari, kita pergi berkeduh ke kedai Abang Is. Lagi selamat. Ha, mari, kita pergi berkeduh ke kedai Abang Is. Lagi selamat. Jangan main kat situ! Bahaya! Oi! Jangan main kat situ! Bahaya! Masuk cepat! Masuk cepat! Ish, budak-budak ni. Apa yang bahaya, bang? Bahaya! Main bawa... Bahaya! Main bawa tilang elektrik dan tiang lampu yang terdedah. Haa, takut ada kebocoran atau tali elektrik putus nanti, kena renjatan elektrik. Boleh maut. Oh, ya ke? Baru tahu. Haa, bagi tahu kawan-kawan. Biar semua tahu. Teruknya rupa. Kau puasa ke? Patut ni. Dah garu katik pula. Dah tahu bertanya pula. Amboi berpantun mula. Janji aja. Patutlah salah. Naik ke atuk. Tak nak. Penat. Lapar. Haus. Lambat sangat nak buka puasa. Kalau baca itu, pergi tidur je lah. Nanti bangun dah berbuka. Mana boleh tu? Opa kata bila puasa tak boleh banyak tidur. Kalau macam itu, mari ikut tu. Makan angin. Makan? Tak batal puasa ke? Eh, mana ada? Angin aja, bukan boleh kenyang. Eh, mari.